Kira-kira seminggu selepas mengumumkan langkah kembali ke arena politik, Naib Presiden PKR Hafizie Ramli mensasarkan bekas Perdana Menteri yang juga bekas Presiden UMNO Najib Razak. Dalam satu kenyataan, Hafizie menolak gesaan Ahli Parlimen pekan itu agar kerajaan melalui Petronas atau Khazanah Nasional menyelamatkan Sapura Energi Berhad yang kini berdepan risiko muflis. Kata Hafizie, Najib memberi alasan bahawa rakyat akan kerugian besar jika Saputra tidak diselamatkan. Kemarin Najib menyarankan kerajaan memberi pinjaman faedah mudah atau jaminan pinjaman kepada Saputra Energi bagi menyelesaikan masalah aliran tunai seperti dilakukan kerajaan BN untuk menyelamatkan Proton. Mengulas lanjut, Hafizie berkata sekiranya gesaan Najib itu diberi perhatian, wang rakyat akan terus diperuntukkan untuk membela segelintir golongan elit. Menurut Hafizie, dia akan terus memantau isu itu dan akan membentangkan angka-angka yang diperlukan untuk mengingatkan rakyat supaya tidak terpedaya sekali lagi dengan idea pengurusan ekonomi Najib. Sekembalinya saya ke arena politik, insya-Allah setiap idea songsang daripada Datuk Seri Najib Tun Razak akan menerima maklum balas daripada saya, katanya. Sementara itu, Najib menerusi Facebooknya membalas kenyataan Hafizie dengan berkata, "Bagus, jangan lupa keluarkan formula. Nanti saya akan balas dia tentang Sapura. Sebelum itu, saya bagi hint sedikit. Apa manfaat bagi negara jika Sapura lenyap? Dan siapakah golongan elit yang dimaksudkan dia?" Soal Najib.